tapi ini tak ada paksa. Sama macam Singapura paksa. Ini tak ada paksa. Itu sudah lain. Betul lah, kat Singapura bukan langsung. Tali tu. Hei, parking macam mana nak bayar ni eh? Macam-macam eh. Sini you parking kereta gila-gila ya. Tak kisahlah. Memang bicycle parking macam ni pun tak ada orang nak curi. Kat Johor Bahru dah terhilang lah ni. Kat Johor Bahru tinggal tayar je. Itu pasti semua dah tak ada. Lagi satu, kat Johor Bahru kalau kita orang Singapura